bangkitlah kemaman Apakah yang menarik pada pilihan raya kecil kemaman? Ia ya, bukan pilihan raya kecil biasa-biasa. Bagi UMNO Barisan Nasional, pilihan raya kecil kali ini mengharapkan keputusan yang memecahkan hegemoni PAS di Terengganu. Bagi PAS, parti itu mahu mempertahankan kemaman yang dimenanginya dahulu menerusi usaha yang tercemar dengan unsur rasuah. Ya, parti yang pemimpinnya pernah mendabik dada. Kononnya ia kosong rasuah, kini tidak mampu lagi terus mempertahankan logo best yang diwawarkan pada pilihan raya umumkan 15 yang lalu. Demikian gelagat parti yang presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang berkali-kali mendakwa pihak lawannya menggunakan kaedah Machiavelli untuk mendapatkan kuasa. Rupa-rupanya mereka lah sebenarnya Machiavellian yang menggunakan apa juga kaedah demi mencukupkan jumlah yang akhirnya didapati karun. Ini kerana sudah cukup jumlah yang dilaungkan Abdul Hadi termasuk 10 ahli Parlimen Barisan Nasional yang didakwa telah menandatangani surat akuan bersumpah SD menyokong pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadi Mak Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10. Kabur mata hati apabila kegairahan untuk kembali berkuasa. Pemimpin Perikatan Nasional terlepas pandang bahawa mereka sendiri telah menyokong Akta Anti Lompat Parti sebelum pilihan raya umum ke-15. Malang bagi Perikatan Nasional yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah amat peka berhubung akta tersebut dan tidak memperkenan persembahan dokumen pencalonan Mahyadin. Lalu bertingkah lidah dan bersilat jejari pemimpin PAS sama ada di media sosial atau dalam kenyataan dengan pelbagai tomahan kononnya Kerajaan Perpaduan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah entiti luar tabi'i dan akan tumbang pada bila-bila masa. Apabila baginda yang di agung Agong menyokong Kerajaan Madani, pemimpin mereka terus menerus menghasut rakyat dengan membangkitkan isu agama raja dan kaum 3R Malah Abdul Hadi telah disiasat oleh unit siasatan jenayah terkelas USJT Bukit Aman mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Hasutan 1948 di atas tindakannya mempertikaikan kuasa lembaga pengampunan menerusi ceramahnya di Markas PAS Bakri Muar pada 26 Ogos lalu. Di sebalik keangkuhan pemimpin Perikatan Nasional yang enggan mengaku bahawa kuasa yang diperoleh menerusi kerja pengkhianatan tebu atap pada hujung Februari 2020 itu runtuh terdedah dah pula pekong yang cuba disembunyikan. Mereka bukan sekadar gagal membentangkan pindaan terhadap Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 RUU 355 dan meningkatkan kekerapan cabutan khas nombor ramalan judi menjadi 22 kali daripada 8 kali tetapi jutaan ringgit didakwa mendarat ke dalam akaun pemimpin Perikatan Nasional yang membabitkan program Jana Wibawa. Rupanya dakwaan rasuah yang dihinggap ke atas bahu pemimpin Perikatan Pendaratan Nasional itu mendarat sehingga ke perbelanjaan pilihan raya umum ke-15. Akibatnya terjadi pilihan raya kecil di negeri yang dipenuhi pemimpin yang menggunakan pakai status ulama dan tuan guru ini. PAS meletakkan general mereka iaitu Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar sebagai calon atas dasar popular. Sementara itu amno Barisan Nasional menurunkan general sebenar bukan general parti politik semata-mata iaitu mantan Panglima Angkatan Tentera Malaysia General Besara Tan Sri Raja Muhammad Effendi Raja Muhammad Nur Ternyata beliau seorang yang berani berhadapan dengan musuh yang berpakaian seragam jubah dan serban Serta bersenjatakan begoteri, tiga ar dan fitnah di medan yang dikuasai Wira Song Sang tidak dapat dinafikan ia satu peperangan yang sukar. Sebaliknya jika Ahmad Samsuri yang menang pun beliau tidak akan menjadi nilai tambah kepada rakyat Terengganu. Kenapa tidak? Kerana sebelum ini semua lapan kerusi parlimen di Terengganu dalam pilihan raya umum ke-15 termasuk kemaman diwakili oleh Perikatan Nasional. Malah, Timbalan Pengerusi Gabungan itu Abdul Hadi juga berada di Parlimen. Seandainya beliau tidak ponteng. Tetapi apa yang telah mereka bawa pulang untuk rakyat Terengganu sebagai pembangkang selama ini? Negeri itu tetap juga mundur. Anak muda terpaksa merantau ke negeri lain seperti Pulau Pinang dan juga Selangor yang menjanjikan peluang pekerjaan untuk mereka. Maaf cakap, pemimpin PAS tidak belajar untuk bertanggungjawab ke atas kemiskinan dan kemunduran negeri Terengganu sama seperti Kelantan dan juga Kedah. Justru pemilihan Raja Muhammad Afendi adalah tepat untuk mewakili suara rakyat Terengganu kerana beliau berada dalam parti yang bersama membentuk kerajaan perpaduan madani dengan Pakatan Harapan dan rakan-rakan politik di Sabah dan juga Sarawak. Lagipun siapa lagi yang lebih maklum tentang ancaman keselamatan dan kedaulatan negara kalau bukan seorang mantan Panglima Angkatan Tentera Malaysia. Raja Muhammad Afendi memiliki pengalaman berpuluh tahun dalam Pertahanan Negara berbanding dengan pemimpin pembangkang yang hanya tahu mentomah pihak yang tidak sama fikrah politik dengan kata-kata jelek yang menjejaskan ketenteraman awam. Justru bangkitlah pengundi kemaman. Ingatlah bahawa Allah tidak akan mengubah nasib kita kecuali kita sendiri yang mengubah apa yang ada pada diri kita. Dan ingat, rakyat sentiasa memerhati.